Okay. Saya Puan Aisyah binti Mohtar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra Kedah. Jadi saya telah melakukan satu proses PDP bagi mata pelajaran kimia yang bertajuk kadar tindak balas. Dan pada hari ini saya telah mengkaji berkenaan dengan faktor kepekatan ke atas kadar tindak balas. Saya mulakan pengajaran dengan memberi satu set induksi ya, berkenaan dengan proses kakisan yang berlaku di pantai dan juga di kawasan perindustrian berbanding dengan kawasan yang lain. Okay, jadi yang pertama sekali saya telah tunjukkan satu slide bagaimana bangunan itu telah mengalami kerosakan hasil daripada kakisan disebabkan oleh hujan asid. Dan dalam slide yang kedua, saya telah mulakan dengan satu perbandingan di antara dua kawasan iaitu kawasan pendalaman dan juga kawasan tepi pantai. Dan di situ saya telah masukkan unsur kebat, ya, kebat kemahiran berfikir aras tinggi di mana murid-murid cuba membandingkan ya, apa perbezaan di antara lokasi kawasan pendalaman dan juga kawasan tepi pantai. Hasil daripada perbincangan, murid-murid telah mengaitkan di antara kehadiran ion-ion dalam elektrolit yang menyebabkan proses kakisan ataupun pengaratan besi yang berlaku kepada rumah, ya, iaitu bahagian pagar rumah seorang pengundi di kawasan pedalaman dan juga kawasan tepi pantai. Cuba kamu perhatikan pada slide, ya, pada slide yang saya paparkan di sini, okay, apa yang dapat diperhatikan? Okey, Afiq. Dinding batu tu rosak, cikgu. Dinding batu rosak. Dinding bangunan itu rosak, ya. Ha, jadi rosak. Okey, yang lain? Okey, Alwani. Terkakis, cikgu. Saya rasa mungkin disebabkan hujan asid yang turun di kawasan itu. Okey, Alwani ni dia nyatakan hujan dia kaitkan dengan hujan asid. Memang, ya. Memang kalau kita perhatikan bangunan bahagian atas dengan bahagian bawah, jadi bahagian bawah kita dapati dia terdapat ada kesan-kesan. Kemungkinan berlaku hujan asid. Okey. Jadi daripada gambar foto ini, hujan asid kalau kita perhatikan dia boleh merosakkan bangunan, ya. Mengapa kerosakan ini lebih serius di kawasan perindustrian? Okey, Azahan. Di kawasan perindustrian, kadar pencemaran udara ada lebih teruk dan serius berbanding kawasan-kawasan biasa, cikgu. Lebih serius dan lebih teruk daripada kawasan-kawasan lain. Kenapa berlaku sedemikian? Okey, Kristina. Di kawasan perindustrian, lebih banyak gas berasid dikeluarkan seperti nitrogen dioksida dan sulfur dioksida, cikgu. Okey. Jadi kalau kita tengok kawasan perindustrian, ya, kita dapati banyak gas-gas berasid. Contoh sebagaimana Christina nyatakan iaitu nitrogen dioksida dan sulfur dioksida. Jadi apa yang berlaku seterusnya kalau terdapat gas-gas berasid ini? Samsul? Gas-gas ini bertindak dengan wap air dan udara untuk membentuk hujan asid. Oleh itu, kehadiran gas-gas seperti sulfur dioksida dan nitrogen dioksida akan meningkatkan kepekatan asid dalam hujan asid. Oleh itu, kadar pengakisan akan menjadi lebih tinggi. Pada permulaannya, bila kawasan perindustrian dia mengeluarkan gas-gas berasid, gas-gas itu akan larut di dalam wap air ataupun air hujan. Sebab tu orang tua-tua kita kata jangan berjemur di tempat hujan, kan? Nanti demam. Itu sebab dia.
Jadi di sini kalau kita perhatikan, bila gas sulfur dioksida dan gas nitrogen dioksida larut dalam air dia ataupun dalam air hujan, dia akan menjadi hujan asid. Jadi sebenarnya di sini kalau kita perhatikan, bermakna lagi banyak kandungan gas-gas ini lagi berasid, apa ni, hujan asid itu. Lagi tinggi keasidan hujan asid. Dan dia akan bertindak balas dengan lebih tinggi kadar kakisan ataupun bangunan ini berlaku dengan lebih tinggi kalau kita bandingkan dengan kawasan yang lain. Okey. Jadi kita tengok pula satu fenomena yang lain, ya. Jadi satu fenomena di sini, kalau kita tengok, dia ada rumah Pak Ali. Pak Ali membeli sebuah rumah berhampiran dengan Pantai Chenang. Okey, di mana Pantai Chenang? Langkawi. Jadi kamu pun selalu pergi Langkawi, kan? Pergi Langkawi, melancong dan sebagainya. Okey. Jadi jadi kalau kita tengok pada masa yang sama, ya, adik Pak Ali pula membeli sebuah rumah di kawasan pedalaman, Sik. Sik ni mana? Di Kedah. Di Kedah juga. Dua-dua terletak, lokasi terletak di Kedah, ya. Di Kedah. Jadi kalau kita perhatikan, apa perbezaan rumah Pak Ali dengan rumah adik Pak Ali? Okey, Husna. Rumah Pak Ali berdekatan dengan kawasan berpantai, manakala rumah adik Pak Ali pula jauh dari pantai, iaitu kawasan pedalaman. Kawasan pedalaman. Kalau dari segi lokasi, bagaimana perbezaan lokasi di tepi pantai dan juga di kawasan pedalaman? Apa yang berlaku sebenarnya? Okey, Alia. Di pantai terdapat ion garam dalam udara. Berbanding di kawasan pedalaman, terdapat banyak pokok yang memberikan suasana yang lebih nyaman. Okey, satu keadaan. Jadi kamu tengok situ ada perbezaan di kawasan pantai dan juga di kawasan di kawasan pedalaman, di Sik. Jadi kita boleh pilih lah nak duduk di bahagian mana, ya. Tapi sengah daripada kamu nak duduk di bahagian di bandar, ya. Di bandar dan sebagainya. Tapi ini dua lokasi, iaitu tepi pantai dan di kawasan pedalaman yang banyak pokok-pokok. Jadi seterusnya apa yang berlaku? Ion garam dalam udara bertindak sebagai elektrolit yang membantu proses pengaratan. Okey, yang membantu pengaratan. Okey. Jadi kita perhatikan. Terima kasih Alia, ya. Terima kasih sebab Alia ada ilmu tu tentang kehadiran garam-garam, ya, dalam elektrolit yang membantu proses pengaratan. Jadi kita tengok, ya. Jadi kalau kita perhatikan, ya, rumah Pak Ali, pagar rumahnya macam mana ni? Apa yang berlaku di sini? Okey, Imran. Pagar rumah Pak Ali berkarat, cikgu. Rumah Pak Ali berkarat. Berkarat disebabkan oleh ion-ion garam. Okey, ion-ion garam, ya, yang menyebabkan proses karatan. Jadi kalau kita tengok, terdapat satu faktor di situ, faktor kepekatan ion garam. Ya, di tepi laut ion garamnya lebih tinggi dalam elektrolit yang membantu proses pengaratan, mempercepatkan proses pengaratan. Jadi kalau kawasan pendalaman, jadi kandungan ion garam dalam elektrolit, ya, dia sedikit, hampir tidak ada, ya, hampir tidak ada. Makna kawasan tu lebih nyamanlah. Jadi kalau kita beli kereta pun, kalau kita duduk di kawasan tepi pantai, kereta kita lebih mudah berkarat berbanding dengan di kawasan-kawasan yang lain. Ya? Okey. Jadi saya simpulkan di sini, bermakna faktor kepekatan tadi, kita tengok satu suasana di mana tepi laut, ya, dengan kawasan pedalaman, satu lagi kawasan perindustrian dengan kawasan yang lain, ya, kawasan yang lain. Jadi di sini kita tengok faktor kepekatan ini sebenarnya mempengaruhi. Kadang-kadang kita tengok faktor kepekatan ini dia ke arah yang lebih baik, ya. Kadang-kadang dia ke arah yang tidak baik. Ada kelebihan dan ada kekurangan. Untuk hari ini kita akan tengok, ya, satu eksperimen yang kita akan kaji,
untuk hari ini, iaitu tindak balas di antara larutan natrium thiosulfat dengan asid sulfurik. Okey, bagaimana kita nak lakukan eksperimen ini? Bagaimana kita nak lakukan eksperimen ini? Apa yang perlu kita buat kalau kita nak kaji faktor kepekatan? Azhan? Kita ubah kepekatan larutan natrium thiosulfat juga. Okey, saya Azhan dah cuba ya. Duduk Azhan. Jadi dalam kes ini, bila kita nak buat satu tindak balas di antara larutan natrium thiosulfat dengan asid hidroklorik, kita ubah kepekatan larutan natrium thiosulfat. Okey, dan kita tetapkan yang lain. Okey, kita tetap yang lain. Okey. Cuba tuliskan persamaan kimia bagi tindak balas di antara larutan natrium thiosulfat dan asid sulfurik. Okey, Rafi. Okey, cuba Rafi. Okey, orang lain tolong tulis di dalam buku. Ya, tulis dalam buku. Okay, semak jawapan apa yang ditulis oleh Rafi. Yeah. Okay. Betul tak? Betul tak persamaan kimia yang ditulis oleh Rafi? Betul. Betul. Okey. Jadi kalau kita tengok di sini, okey, sodium thiosulfat bertindak balas dengan asid sulfurik. Jadi kita akan dapat di sini sodium sulfate sulfur sebagai mendakan ya, yeah, dan SO2 sebagai gas dan juga H2O sebagai air. Okey. Jadi dalam eksperimen ini kita perhatikan mendakan sulfur akan terbentuk. Jadi dalam eksperimen ini kamu akan mencampur dua larutan, lepas tu kamu letakkan di atas kertas ya, ada kamu buat satu tanda pangkah di atas kertas, letakkan kelangkun, lepas tu kamu record masa untuk mendakan itu menutup tanda pangkah tersebut. Eh? Maksudnya tanda pangkah itu tidak kelihatan. Dan dalam eksperimen ini apa yang perlu kamu buat ialah orang yang melihat tanda pangkah itu mestilah orang yang sama. Jadi kita ubah kepekatan larutan natrium thiosulfat. Kita ubah kepekatan larutan natrium thiosulfat dan kita tetapkan isi padu dan kemolaran bagi asid. Okey, suhu juga kita tetapkan. Kita gunakan suhu yang sama iaitu suhu bilik. Semua kita lakukan dalam keadaan suhu bilik. Tidak ada mangkin. Bermakna bila kita nak kaji faktor kepekatan, faktor yang lain kita kena tetapkan. Kita ubah. Jadi dalam masa kamu buat eksperimen nanti, kamu akan buat pencairan dan daripada situ kamu sediakan satu kepekatan yang baru dan tindakan dengan asid sulfuric. Okey? Jadi sekejap lagi semua bahan-bahan ada di hadapan kamu dan sebelum kita mulakan eksperimen, kita akan bincangkan berkenaan dengan kemahiran saintifik, berapa proses saintifik, bagaimana kita nak buat penyataan masalah, hipotesis dan sebagainya. Okey?